Well, ada mixture berdiri lah dia na, band level mila boleh, mana lagi adukal lah, itu urutnya dia lah. Kerana puluan kapal kita ni, namun mahajana dah, betul, wajar, level lah pikal lah tu. Mama petroleum ni kehidia, khususnya makani juta, sansa, apa tu, kau ini dia, dia bagi makani juta, loko mila berdiri nak urutna, tapi ek mahajana dah, betul, bara dia itu dia na, bara andro dekat, dia bagi kramweh itu, puna mama dah na, kramweh itu. Ademnya yang dua balon orang dekini kan, mama yang dua kena katanya kerana nature campaign nanti kene, abai mama paut kali kau dah no, samahara ayatan nanti no, merate, mahajana tahu beri no, ada buat ayatan, nanti ego dah nak kan no, raja kaiti itu, bara raja kan, abai hidul balik kata, kami jatuh lagi kata, eva ke deh bal, bah, mama bari pukik ke band kata, gas lagi deh bal, ego ke mila udah yang nama nang, ini kan. Hari ini kita kerumah itu ada khadalatian. Eh khadalatian kerumah itu mana pernah saya andu terdiri nol lagi. Jadi mami itu ni andu. Atau hamum lagi nol lagi mana kian pernah andu atfail. Selma itu nafail. Jadi mereka tu idiri itu tawa api tu balan sih. Kalau betul betul deng corona kali bulur loko mana kita. Deng betul nak yang kian ni. Ibu ayat kedua loko betul naik api tu mukat demi ni. Nah mihman api hamil ini merate haman naik kian balan ni. Tamangan ti berada kuna mereka loko kita hari ini perasnya kerja orang dapat kaya deh mana me, naik kuna mungkin agan nanti yang perasnya bisu dekat istirahat deh, ni kita mana pernah ni, anda kuna mati me, anda apa perasnya dia ni pulang, anda pita perasnya dia ni pulang, namun anti betul me, anda ini mahajana dah berdua sebab kerana, ini kami tak kerana anda mahajana ni mahajana dah pelikan ini terhenti kini kapi balang ini, mudah mahajana dah ini pun naik kat sana tuh ni, ini kita mah apa kita mah dekka apa. स्वामी मान से लम एक टेम ना माध्या एक टेम सहायक तो ना इधर आता है कि प्रतिपालन दुखी भी देने का होता है बाग में बोरो पालन में बाले टाइला है अंतिम टेम दुखी देने मिनिस्ट्रो ये मिनिस्ट्रो में का देरों का नोटे मेन नितिरी ये टवा मैं वहीं बोरो वाला ड्राइवर देने लायक है यातार्थे हो ला बाला ना हरे पुत्गलियों टिका मैं क्रम में देने बात करान मैं तात्त्य तानिकर में नष्ट हो रहे हैं अपना तो मामा ताऊ का दाहटा कीटे पार्लिमेंट है मामा देखा बताया कि तमाई मैं देशमाल पक्ष है मो पक्ष वाले प्रतिपाती क्या ने कहता है करो नमक रटे प्रतिपाती अपना दिखा मैं अक्ति ने रटे प्रतिपाती आ जाने का मैं पक्ष वाले प्रतिपाती क्या ने कहता है करने का मामला किन्हें तेरे को दिया ने उधर क्या ने आप ही आए चांदिया किन्हें का मैं मिसला इन्नो नहीं किया मैं एक Naik ke hadapan ini memang ada berada. Mami dari inno itu ikatan awal sahulah berat. Mami dari orang ini tak ter.